Beralih kepada perkembangan seterusnya, perolehan bon samurai bernilai 200 bilion yen atau kira-kira 7.4 bilion ringgit ialah bon termurah dengan faedah 0.65% jika dibandingkan hutang lama yang terpaksa dipikul kerajaan sehingga 7%. Ya, justru Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yakin faedah rendah yang ditawarkan bon samurai itu dapat mengurangkan beban negara. Menegaskan pada hari terakhir lawatan kerjanya ke Jepun, beliau percaya Malaysia akan mendapat lebih banyak faedah daripada penawaran bon berkenaan. Kalau kita dapat loan yang murah, sekurang-kurangnya kita dapat kurangkan beban servis yang kita kena bayar, faedah yang kita kena bayar. Dan bond itu, duit itu boleh digunakan untuk apa-apa projek yang kita ada. Sementara loan yang kita ambil dulu ini, kita tak dapat balik. Dah hilang. Entah siapa ambil. Sebaliknya, bila kita pinjam duit ini datang ke tangan kita dan kita boleh guna duit ini. Mereka mempunyai dua jenis pinjaman. Satu, samurai bond. Samurai bond ini diberi oleh syarikat-syarikat ataupun institusi perbankan mereka. Tetapi mereka juga ada order, the official development assistance, yang mana itu juga boleh membantu kita jika kita mempunyai projek tertentu untuk kita bangunkan. Kita boleh pinjam, bukan kita boleh dapat bantuan daripada order ini. Dan order ini juga kalau dia datang sebagai satu pinjaman akan mengenakan faedah yang rendah, mungkin dalam 1-1.5% ataupun kurang. Perdana Menteri menyatakannya kepada media Malaysia di Tokyo.